Kelantan memulakan pemberian dos penggalak secara sukarela kepada 200,000 individu hari ini. Jumlah tersebut melibatkan petugas barisan hadapan serta individu yang mempunyai komorbid selain individu yang ingin keluar negara mengikut keperluan tertentu. Kita tidak ada satu jangkaan angka yang tepat, tetapi daripada analisa secara kasar kita, kita anggarkan dalam 200,000 doses ataupun bukan doses lah, 200,000 individu yang memerlukan booster untuk buat masa inilah kategori yang saya nyatakan tadi. Suntikan penggalak ini boleh didapati di hospital, klinik kesihatan awam atau swasta bagi memastikan perlindungan maksimum diperoleh penerima vaksin.